Tuan ajar senaman harimau. Buat senaman harimau apa? Buat senaman kucing kan? Buat senaman kucing apa? Pandai senaman kucing. Senaman kucing ni kan? Senaman kucing. Senaman kucing bangun tidur. Kan? Bangun tidur, letak tangan sini. Alamak, kamera ni itulah dekat sangat. Dia kena cakar-cakar-cakar-cakar-cakar lah. Punggung jangan naik. Punggung jangan naik. Cakar-cakar-cakar-cakar-cakar duduk diam. Dia akan tarik buat belakang dengan paha. Cakar tahan. Cakar sampai tangan kita tak boleh pergi lah. Lepas tu, tangan ni pacak. Yang ni lurus, yang ni lentuk. Tengok langit. Tengok ke langit. Itu senama kucing bangun tidur. Dia ada sambungan dia tu. Senaman kucing, senaman bidan, senaman harimau, senaman helang menyamba, senaman petapa. Senaman-senaman ni memang kena buat. Tak, kita rajin buat pun kita sakit urat, sakit sana, demam sana, demam sini. Apalagi kita malas buat senaman, lagi senang sakit. Faham tak? Kita yang jaga makan minum, makan akar kayu sana pun, pun kita sakit. Kan? Pun tetap kita akan jatuh sakit kan, apalagi orang yang tak buat senaman langsung.